Samsung ni dia dilahirkan oleh Lee Byung Chul. Yang pertama dia buka kedai runcit dengan mengeluarkan produk Mi dan ikan kering. So itu adalah produk pertama syarikat Samsung. Lepas tu dia mempelbagaikan lagi portfolio perniagaan dia. Dia try pula industri tekstil. Kedai runcit dan juga kedai tekstil ni dua-dua berkembang tapi populariti dan perkembangan Samsung ni tak lama. Perang Korea berlaku sehingga dia menutup kedai runcit dia dan juga kedai tekstil dia. Tapi dia tak duduk saja. Lee Byung Chul ni rasa yang dia kena ubah, dia kena struktur semulakan organisasi dia dan perniagaan dia. Muncullah satu perniagaan baru, dia memasuki industri elektronik. Produk pertama Samsung adalah TV hitam putih. Dia melabur banyak kat dalam bidang penyelidikan dan pembangunan sehingga dia mencipta microwave dan kaset. Dia punya populariti untuk elektronik tu membuahkan hasil di mana dia memperbagaikan lagi produk elektronik dia seperti sejuk, meja digital, dan dia dah capai 5 juta jualan TV sahaja pada tahun 1978. So bila je dia nak jadi telefon? Ni lah masa 1980-an. Okay, 1980-an ni lah dia dah masuk ke bahagian telekomunikasi. Lepas tu 7 tahun lepas dia masuk ke telekomunikasi industri, Lee Byung Chul ni meninggal. Untuk mencapai cita-cita bapa dia, anak dia menggabungkan ni sebab dia nak jadikan Samsung ni sebagai pengeluar elektronik pengguna terbesar di dunia. Masuk je tahun 2000 dan ke atas, Samsung dah mula mencipta chip telefon, chip komputer, chip kapal terbang dan juga chip kereta. Dah masuk tahun 2012, dia berjaya menempah nama di pasaran antarabangsa dan menjadi pengeluar elektronik terbesar di dunia. Ha, masa ni baru semua orang kenal Samsung. Saya punya phone pertama pun Samsung, Samsung Champ. 2012. Ah, ha, ya, ah, ya lah. Ya, ya.

Okay, so 2017 dia mula pula masuk untuk mencipta kereta pandu sendiri ataupun autopilot car. Dia bukan kereta automatik eh, dia kereta pandu sendiri yang autopilot tu. And yang terkini 18 Julai 2023, Samsung telah dijemput oleh Tesla Incorporation untuk mencipta chip pemanduan sendiri penuh untuk kereta Tesla generasi yang seterusnya iaitu generasi yang kelima. So kesimpulannya, kalau korang perasan, Samsung ni dia berniaga and perniagaan dia berkembang. Tiba-tiba perniagaan dia hancur disebabkan perang. Lepas tu dia tukar rancangan and berniaga benda lain. So kat sini apa yang kita boleh ambil sebagai pengajaran adalah kadang-kadang Tuhan menghancurkan rancangan kita untuk kita merancang rancangan baru yang lebih baik.